Baik, kerajaan juga bersetuju untuk membuka semula baki keseluruhan sektor perniagaan peruncitan. Dalam sidang medianya, Menteri Ikanan Pertahanan, Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob menjelaskan perkara ini diputuskan berpandukan data daripada KKM dan MKN yang mendapati sektor peruncitan bukan penyumbang kepada kluster COVID-19. Justru pengoperasian semula sektor terlibat dengan pematuhan SOP yang ketat dilihat wajar dalam mengimbangi kesan ekonomi seterusnya mengelak lebih ramai lagi hilang pekerjaan. Tetapi kebenaran yang diberikan bukannya dibuat sewenang-wenangnya kerana kita berpandukan kepada data-data yang diperolehi daripada agensi yang terlibat seperti KKM dan juga MKN. Daripada data-data yang diperolehi, kerajaan juga berpendapat sektor ini bukan penyumbang kepada kluster COVID-19. Selain itu, kerajaan juga mengambil kira ramai yang bekerja di sektor ini hilang punca pencarian kerana perniagaan tidak beroperasi.